Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Anda bersama saya Mohd Taufik Mohd Noh dalam Nasional 5 edisi 5 Julai 2015. Antara tumpuan hari ini adalah dakwaan penyaluran wang jutaan ringgit ke akaun peribadi perlu tindakan lebih tegas. Dan 70 buah rumah termasuk kedai di Dungun musnah dilanda ribut. Semuanya seketika nanti. Semua pihak dalam dan luar negara diminta tidak membuat sebarang kenyataan berhubung isu 1MDB yang sedang dalam siasatan pihak berkuasa. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi menegaskan KDN dan Polis Diraja Malaysia tidak akan teragak-agak mengambil tindakan undang-undang terhadap individu yang cuba memburukkan reputasi ekonomi dan proses demokrasi di negara ini. Dalam kenyataannya, Datuk Seri Zahid menjelaskan komen berterusan mengenai perkara berkenaan boleh mengundang kekeliruan dalam kalangan rakyat. Malah tuduhan terhadap Perdana Menteri berhubung isu penyaluran wang ke akaunnya, perbuatan tidak bertanggungjawab dan dianggap terburu-buru dalam bidang kewartawanan dan merupakan satu kesalahan jenayah. Katanya beberapa bulan kebelakangan ini, terdapat cubaan untuk melemahkan keyakinan terhadap ekonomi Malaysia serta kerajaan yang dipilih secara demokrasi dan ini boleh menjadi ancaman kepada keselamatan negara. Masyarakat digesa supaya tidak bertindak melulu dan terus menghukum Perdana Menteri berhubung isu 1MDB. Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein menegaskan dakwaan yang dilemparkan itu hanya berdasarkan laporan media yang belum disahkan kebenarannya. Dalam kenyataannya, Datuk Seri Hishamuddin menggesa pihak yang membuat dakwaan itu supaya tampil dengan bukti kukuh. Bukti tersebut penting kerana dakwaan bukan sahaja melibatkan maruah dan kredibiliti Perdana Menteri, malah imej kerajaan Malaysia di mata dunia. Beliau yang juga naib Presiden UMNO turut yakin pasukan petugas khas dianggotai akan melakukan siasatan dengan adil dan menyokong ketegasan Perdana Menteri untuk mengambil tindakan terhadap pihak yang membuat dakwaan tidak berasas. Bertenang dan elak membuat sebarang andaian berikutan pendedahan Wall Street Journal mengenai penyaluran wang ke akaun peribadi Perdana Menteri. Ahli Majlis Tertinggi UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan berkata, perkara tersebut perlu diserahkan kepada pasukan petugas khas yang telah ditubuhkan oleh Peguam Negara. Kita biarlah pasukan petugas khas ini yang akan mengeluarkan laporannya. Ya. Selain daripada itu, kita tidak dapat mengetahui kerana ini adalah merupakan isu yang ditujukan khusus kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Biarlah kita berikan keyakinan dan kepercayaan kepada pasukan petugas ini dan kita tunggu laporan daripada pasukan petugas ini sama ada apa yang dituduh, apa yang dikatakan itu terdapat kebenarannya ataupun tidak. Saya harap supaya kita orang warga negara Malaysia, kita bertenang. Datuk Seri Muhammad Hassan yang juga Menteri Besar Negeri Sembilan yakin siasatan akan dijalankan dengan teliti dan telus. Mengulas isu sama, Ketua Penerangan UMNO Kelantan yang juga Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kok Lanas, Datuk Muhammad Alwi Cik Ahmad meminta rakyat Kelantan bertenang dan tidak mudah menerima tohmahan serta fitnah terhadap Perdana Menteri. Merosakkan pemikiran rakyat sebenarnya. Tuduhan kepada Perdana Menteri itu, Perdana Menteri dah jawab. Jadi saya tak nak jawab lagi pihak dia. Tapi adalah tidak menasabah seorang Perdana Menteri menggunakan akaun sendiri untuk mendapat duit daripada sebuah syarikat kerajaan. Tak masuk akal. Tapi kadang-kadang dunia sekarang benda tak masuk akal yang diterima. Jadi saya nak minta rakyat supaya bertenang. Jangan mudah menerima tohmahan, fitnah begini. Sementara itu, Ahli Parlimen Kinabatangan, Datuk Bung Mokhtar Radin menyokong Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak untuk berbincang dengan Peguam Negara bagi mengambil tindakan undang-undang kepada mereka yang membuat fitnah.
Datuk Bung yang juga ahli Majlis Tertinggi UMNO berkata kerajaan perlu memandang perkara berkenaan dengan serius dan tidak harus dibiarkan kerana boleh mempengaruhi rakyat untuk mempercayainya. Kita meminta yang amat berhormat Perdana Menteri bangun bukan sahaja sekadar memberi penjelasan ataupun self-depend tetapi termasuk menghirit mereka ke mahkamah dengan apa cara sekalipun. Sebab pertama, tujuan pemitnah ini menghancurkan ekonomi negara, memporak-perandakan kepercayaan rakyat dan cuba menjatuhkan kerajaan yang sahih dipilih oleh rakyat melalui demokrasi. Datuk Bung juga yakin kesemua tuduhan yang dilemparkan tidak benar dan fitnah semata-mata. Pelbagai andaian berhubung isu 1MDB dan dana kewangan mengaitkan pemimpin tertinggi negara bukan setakat menjejas politik, malah secara tidak langsung menggoncang kestabilan ekonomi negara. Katanya krisis tersebut tidak akan selesai jika disertai dengan unsur komplot jahat. Saya berharap yang amat berhormat Perdana Menteri harus lebih berani, lebih tegas mengambil tindakan kepada mana-mana pihak yang menuduh beliau perkara-perkara yang tidak baik, dan kalau beliau rasa ini salah, sila ambil tindakan. Undang-undang, apa saja, tak kiralah siapa dia. Tambahnya, ketidakpastian dalam suasana politik hari ini ekoran dengan pelbagai andaian yang dihebahkan media sosial hari ini. Dalam pada itu, ahli Dewan Negara yang juga penganalisis ekonomi, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki ketika dihubungi RTM, beliau menasihati rakyat agar berfikir secara holistik dan menyerahkan kepada pihak yang berwajib untuk menyelesaikan kemelut yang berlaku tanpa membuat spekulasi liar. Tetapi kalau kita berterusan sebagai rakyat, kita tidak menggunakan pendekatan yang betul, menyerahkan kepada pihak yang berautoriti, pihak berkuasa untuk melakukan siasatan. Kita cepat melakukan andaian tanpa dapat memastikan sama ada maklumat itu betul atau tidak. Kita hanya akan menuntun kepada suasana tidak tenteram dan tidak pastian di dalam negara yang akhirnya boleh mencetuskan fenomena keresahan dan akhirnya memberi kesan kepada keyakinan pelabur tentang negara kita. Keresahan dan ketidakpastian dalam struktur politik negara memungkinkan keyakinan pelabur goyah. Lebih 70 buah rumah kediaman dan kedai rosak teruk dipukul ribut yang melanda beberapa buah kampung di daerah Dungun, Terengganu awal malam tadi. Ketika kejadian kira-kira jam 7.15 malam itu, hujan lebat disertai angin kencang meranapkan rumah mereka ketika kebanyakan penduduk sedang bersiap untuk berbuka puasa. Ribut serta angin kencang hampir 20 minit itu turut menumbangkan beberapa batang pokok besar dan menghempap sebahagian rumah penduduk. Kekuatan angin turut menerbangkan bumbung beberapa buah rumah. Turut rosak 4 unit kediaman di tingkat atas rumah pangsa Bijangga rosak. Antara kawasan paling teruk terjejas ialah Kampung Sungai Udang, Taman Rumah Pangsa Bijangga dan beberapa kampung lain sekitar Bandar Dungun. Kejadian berlaku begitu pantas menyebabkan penduduk tidak sempat berbuat apa-apa melainkan menyelamatkan diri. Bekalan elektrik yang terputus akibat kebanyakan tiang dan kabel dihempap pokok juga menyebabkan ratusan penduduk sekitar terpaksa bergelap selama beberapa jam. Lebih buruk lagi, banyak peralatan rumah yang rosak akibat dibasahi hujan. Datang angin tu mari dah hari ni pulak. Buat dah ini tak ada. Lepas tu, mari dah ini dengan makcik. Mari dah ini, aku lak makcik bunyi dengung gitu. Dan hati makcik, kenapa bunyi gitu? Lepas tu, barulah ni, degang atas cabut sama orang. Benda ni, perabung tu cabut. Lepas tu, makcik pun duduk tengok je. Dalam hati makcik tu, Tuhan lah tahu. Kita masuk dalam, kau cakap bunyi degung. Degung tak keluar, mari tengok. Bang tu gerok. Dia tengok situ. Zeng. Tengok dia ada zeng. Tak tengok dia tak buka habis terbang hari ini. Sementara itu, Pegawai Pembangunan Daerah Dungun, Datuk Din Adam yang melawat rumah mangsa berkata pihaknya melalui Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK akan menalpasti bantuan yang boleh disalurkan dengan segera. Boleh katakan sini, secara kasarnya saya dah maklum, sudah minta kerjasama dengan semua pengusi-pengusi penyiaran kena pasti rumah-rumah yang terlibat dalam ketiga-tiga dom
di Dungu ni, Dung apa ni, Surau, Dung Rata Abang dan juga Dung Paka. Saya memang dapat SMS saya pribadi daripada orang yang terlibat. Cuma saya minta selarah supaya dapat pagi esok dia orang kena pasti kerusuhannya, keperluan terutamanya atap. Pemilik resort dan sangkar ikan yang beroperasi dalam kawasan keselamatan khas Pantai Timur Sabah, Ezon perlu meningkatkan aspek keselamatan dan bekerjasama erat dengan agensi keselamatan khas Pantai Timur Sabah, Eskom. Menurut Komander Eskom, DCP Dato' Abdul Rashid Harun, pengabaian aspek keselamatan oleh pemilik premis di Ezon akan membuka ruang kepada kes jenayah rentas sempadan terutamanya penculikan. Jelasnya, walaupun Eskom telah meningkatkan keupayaan anggota, aset serta pos kawalan, namun ia masih sukar untuk dibanteras sekiranya tiada kerjasama erat. Sebab itu, Eskom telah meletakkan penyeludupan sebagai keutamaan kita untuk kita tangani. Sebab daripada penyeludupan, kita boleh mengekang kejadian curi untuk tebusan dan kita juga boleh mengekang armed intrusion jika ianya hendak berlaku. Jadi sehubungan itu, Eskom amat-amat memerlukan kerjasama daripada masyarakat setempat dalam memberikan maklumat, dalam tampil memberikan kerjasama kepada kami. Tanpa masyarakat setempat, kami rasa sukar untuk kami bertindak secara lebih proaktif. Beliau ditemui ketika mengiringi Raja Muda Perlis Tuanku Syed Faizuddin Putra Jamalul Lail dan Delegasi Jalinan Kasih Kerajaan Negeri Perlis ke Sabah. Baginda yang juga Komander Regimen 504 Askar Wataniah turut bertitah ketika majlis berbuka puasa bersama anggota keselamatan Eskom di pangkalan TLDM KD sempurna agar sebarang bentuk ancaman di Ezon dapat diatasi. Titah baginda, unsur-unsur keganasan, penculikan, penyeludupan dan pemerdagangan manusia harus ditangani. Menurut baginda, Angkatan Tentera perlu memiliki kredibiliti, profesional dan kebolehan untuk menunaikan amanah dan kepercayaan yang diberikan dengan cekap dan berkesan. Penguatkuasaan di kawasan sempadan negara melibatkan laluan masuk Malaysia-Singapura akan dipertingkat, turut dipertimbang menutup laluan kereta api Johor Bahru-Singapura jika lokasi itu terus dijadikan laluan haram sesetengah individu untuk memintas dan mengelak pemeriksaan di Komplek Kustom, Immigration dan Kuarantin KIK Bangunan Sultan Iskandar. Ketua Pengarah Immigration Datuk Mustafa Ibrahim mengesahkan 54 individu ditahan setakat ini ketika cuba keluar dari Malaysia untuk masuk ke Singapura menggunakan laluan kereta api. Tindakan terus kita ambil. Bukan saja dari segi preventif, tetapi kita akan bawa mereka ni dan kita menunggu keputusan DPP untuk mengambil tindakan yang tegas terhadap mereka. Tetapi tindakan ini lebih berbentuk pada awalnya bentuk preventif dulu. Walaupun ada apa unsur punishment, tetapi mungkin tidak berat. Tetapi untuk memberi pengajaran kepada semua yang terlibat, mereka jangan sewenang-wenang melakukan perkara tersebut. Meskipun statistik tangkapan menunjukkan penurunan, namun pengawasan di sempadan akan terus dipertingkat. Beliau ditemui pada majlis penerapan nilai murni dan perjumpaan bersama Ketua Pengarah di Johor Bahru. Seorang pengawal keselamatan mengaku tidak bersalah di Mahkamah Session Johor Bahru atas tuduhan memperdagangkan seorang kanak-kanak perempuan di Skudai Johor. Tertuduh Yasrin Yakin, 27 tahun, membuat pengakuan tersebut di hadapan Hakim Muhammad Halda Abdul Aziz selepas pertuduhan dibacakan. Mengikut pertuduhan, Yasrin yang juga jiran kepada mangsa yang berasal dari Sabah dituduh mengeksploitasi kanak-kanak itu dengan menjadikannya buruh paksa antara Januari 2011 hingga Mei 2015. Mangsa ketika itu berusia 12 tahun, turut tidak dibayar gaji oleh tertuduh serta seorang lagi rakannya. Kes disiasat mengikut Seksyen 14 Akta Anti Pemerdagangan Orang dan Anti Penyeludupan Migran Atip SOM 2007. Jika sabit kesalahan, dia boleh dipenjara tidak kurang 3 tahun dan tidak melebihi 20 tahun dan boleh dikenakan denda tidak melebihi RM500,000. Tertuduh juga tidak dibenarkan diikat jamin. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Nur Ashikin Ibrahim manakala tertuduh tidak diwakili peguam. Kes disebut semula pada 20 Julai ini.
Polis Pulau Pinang telah melengkapkan kertas siasatan berhubung kes timbalan Presiden PKR Muhammad Azmin Ali menggelar Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar dengan perkataan tidak elok dalam ceramahnya semasa PRK Parlimen Permatang Pauh Mei lalu. Ketua Polis Pulau Pinang, Dato' Abdul Rahim Hanafi berkata, sama ada kes itu akan didakwa di mahkamah atau sebaliknya, ia bergantung arahan daripada Ketua Unit Perundangan. Sebenarnya kita telah daripada peringkat Pulau Pinang ni kita telah pun lengkapkan kertas siasatan. Tetapi kita ataupun pihak JSJ Pulau Pinang ini telah meminta bantuan daripada DFI, Unit Perundangan Bukit Aman untuk merakam percakapan Yang Amat Berhormat Azmin Ali. Beliau ditemui pemberita selepas majlis berbuka puasa komuniti dan warga polis di Raja Malaysia PDRM Pulau Pinang di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Negeri malam tadi. Salah seorang daripada empat nelayan yang hilang sejak dua minggu lalu di perairan Kemaman ditemui terapung di perairan Pulau Kapas. Mayatnya ditemui sekumpulan nelayan tempatan kira-kira pukul 12.30 hari semalam. Jenazah Zawawi Seman, 35 tahun, dikebumikan petang ini di kediamannya Kampung Geliga, Kemaman selepas proses bedah siasat selesai dijalankan di Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu. Jenazah mangsa sebelum ini dimandikan dan disembahyangkan di bilik mayat hospital dengan dihadiri isteri mangsa Salihana Zawawi serta ahli keluarga terdekat. Setakat ini, usaha mengesan tiga lagi nelayan yang masih belum ditemui masih dijalankan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Laut bersama-sama penduduk tempatan. Operasi ini membabitkan penggunaan dua helikopter, kapal peronda dan beberapa buah bot laju. Mereka berharap agar tiga lagi mangsa ditemui secepat mungkin sebelum sambutan Hari Raya ini. Kita orang ni dah ada dari laut tu. Kita tak pergi balik. Tunggu boleh. Takut ada pula jumpa. Masih mencari dia tu. Saat ni mana saya tanya ada lagi. Kalau sekitar tu. Yakin mana ada lagi. Ya. Sari dua. Saya fikir kalau boleh salurkan buat ni, mungkin dah mati. Sebab benda ni, dah lama tu. Dah lama, kita pelih banding dengan. Selesai masalah ni. Ataupun sehari dua ni, mempercepatkan. Dalam kejadian 21 Jun lalu, Muhammad Zawawi bersama tiga nelayan lain, Azwari Abu Bakar 41, Muhammad Nasir Abdul Wahab 29 dan Abdul Wahab Tekak 57 hilang di laut selepas keluar menangkap ikan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tan Sri Joseph Kurup mahu semua pihak yang menemui pelak asal Batu Sumpah di Keningau menyerahkannya kepada muzium atau arkib agar khazanah berkenaan terpelihara selain ia disifatkan sebagai harta kerajaan. Pelak ini is the property of the government. Jadi saya mintalah kerjasama daripada mereka ini supaya ia diserahkan kepada muzium atau akib supaya ia dapat dipelihara selama-lamanya. Beliau menyatakan demikian selepas majlis berbuka puasa bersama pengamal media di Kota Kinabalu. Ia sebagai mengulas penemuan semula pelak asal Batu Sumpah itu oleh Ketua Parti Reformasi Negeri Dato' Jeffrey Ketingan yang tersebar di Facebook. Batu Sumpah berbentuk tapak kaki besar di hadapan pejabat daerah Keningau merupakan monumen bersejarah yang didirikan sekitar tahun 1960-an. Ia hasil perjanjian antara Parti Pasok Momogun dengan Kerajaan Persekutuan untuk menghormati hak kebebasan beragama dan adat istiadat masyarakat pribumi Sabah. Pada majlis sama, Tan Sri Joseph menyerahkan sijil penghargaan kepada jabatan dan agensi kerajaan yang menjayakan misi bantuan bencana gempa bumi dan banjir lumpur yang melanda Ranau dan Kota Belud baru-baru ini. Walaupun tempoh sebulan telah berlalu selepas kejadian gempa bumi di Sabah, orang ramai masih lagi terkesan secara psikologi dengan kejadian tersebut. Untuk itu, Menteri Pelancongan Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah, Dato' Masudi Manjun menasihati mereka supaya tidak terpengaruh dengan sebarang maklumat palsu di laman sosial mengenai kemungkinan akan berlakunya gempa lebih buruk.
terutama dari segi kerosakan yang... Beliau menegaskan bahawa orang ramai tidak perlu khawatir kerana impak gempa tersebut hanya tertumpu di sekitar kawasan Gunung Kinabalu, manakala kawasan lain masih berfungsi seperti biasa. Ranau selamat walaupun ada gegaran-gegaran susulan, kerana gegaran-gegaran ini adalah sesuatu yang biasa dan kekuatannya agak lemah. Beliau yang ditemui bual dalam program Selamat Pagi Malaysia di TV1 menjelaskan, mengambil iktibar daripada kejadian yang berlaku, Agensi Keselamatan Negeri kini sentiasa bersiap sedia terhadap sebarang kemungkinan, sehingga kini anggaran kasar kos baik pulih sekitar RM95 juta. Kumpulan Anak Syarikat Lembaga Kemajuan Terengganu Tengah Ketengah mencatat keuntungan keseluruhan RM34 juta bagi tahun kewangan 2014. Keuntungan dicapai melalui 10 anak syarikat, 3 syarikat usaha sama dan 3 syarikat bersekutu dalam bidang perniagaan, perladangan, perkilangan, pembinaan dan kuari. Penyumbang terbesar keuntungan adalah sektor perladangan ketengah Perwira Senyum Berhad yang mencatat keuntungan RM11.8 juta. Ia diikuti Ladang Ketengah Jaya RM10.2 juta dan Ketengah YIT Perwira dengan jumlah keuntungan RM4.2 juta. Sektor perkilangan pula, Kilang Sawit Panji Alam memperolehi keuntungan lebih RM4 juta. Kesemua anak syarikat agensi tersebut mencatat peningkatan keuntungan tahun lalu berbanding tahun sebelumnya. Walaupun dari segi prestasi berbanding dengan tahun 2013 agak menurun sedikit oleh kerana faktor-faktor harga dan sebagainya. Yang itu kita dapat elak. Begitu juga sektor peladangan, harga komoditi turun sikit. And then perdagangan petrol pun turun. So, dari segi pencapaian keuntungan itu dah menurun sedikitlah berbanding dengan tahun 2013. Datuk Wan Mat Amin menyatakan perkara berkenaan di Kuala Terengganu. Jelasnya, selari dengan perkembangan semasa, Ketengah Holding giat menilai beberapa bidang lain, khususnya pembangunan sektor hartanah untuk diterokai. Rasulullah SAW bersabda, sedekah yang paling utama adalah sedekah pada bulan Ramadan. Hadis riwayat At-Tirmizi. Setiap pemimpin, terutamanya pemimpin politik, mempunyai etika dalam mengeluarkan sebarang kenyataan, terutamanya kepada golongan wanita. Perkara itu dinyatakan Ketua Wanita Bukit Gelugur, Senator Datuk Nurliza Abdul Rahim, sebagai mengulas kes saman yang dimenangi Datuk Johar Hamid adun Teluk Air Tawar terhadap Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng. Pemimpin sebenarnya kita kena berhati-hati dalam apa saja yang ingin kita tutur katakan, dan saya rasa kalau ada lagi kejadian seumpama ini bagi pihak wanita, kita tidak akan teragak-agaklah untuk mengambil tindakan sekiranya berlaku kepada wanita. Beliau sebelum itu menyampaikan bantuan raya kepada 200 anak yatim dalam Parlimen Bukit Gelugur di Bayan Baru. Pada Mac 2014, Datuk Johar Hamid memfailkan saman melalui peguamnya di Mahkamah Tinggi Pulau Pinang selepas Ketua Menteri Pulau Pinang Lim Guan Eng enggan memohon maaf dan menarik perkataan menggelar Datuk Johar sebagai nenek rasis. Menjadi usahawan bukan lagi pilihan tetapi satu peluang yang perlu diceburi golongan hawa, terutamanya ibu-ibu tunggal, untuk mengubah sosioekonomi keluarga. Demikian menurut pengerusi kumpulan Securifast, Datuk Maznah, yang turut menyatakan kesediaannya membantu golongan berkenaan mendapat kemahiran dan dana yang bersesuaian. Jelasnya, masalah untuk memulakan perniagaan bukan wang semata-mata, tetapi kesungguhan juga amat penting untuk maju dalam bidang keusahawanan. Saya juga ingin, ini jihad ekonomi juga, saya kalaulah dia tidak dapat bantuan daripada pihak-pihak yang daripada itu, saya sangguplah memberi zakat perniagaan kepada mereka yang betul-betul layak, berminat dan committed. Dan saya sendiri akan membimbing mereka lah. Beliau yang juga Ketua Wanita UMNO Negeri Kedah bercakap kepada media selepas menyampaikan zakat kepada lebih 1,000 golongan yang kurang berkemampuan, termasuk kanak-kanak kurang upaya, ibu tunggal dan golongan asnaf. Majlis diadakan di Masjid Ar-Rahmah, Melele, Kota Seputih, Jelun.
Sementara itu, Kelab Media Kelantan Darul Naim Kemudi menghulurkan sumbangan wang tunai dan makanan kepada keluarga bekas wartawan Sambilan RTM Alayarham Muhammad Yaakob. Sumbangan disampaikan kepada isteri Alayarham Wan Tahirah Wan Ibrahim di kediamannya Taman Kesedar Putra Gua Musang. Alayarham Yaakob meninggal dunia pada 23 April 2013 akibat serangan jantung. Kemudi juga merancang untuk mengagihkan sumbangan zakat kepada 40 mangsa banjir pada 11 Julai ini di Masjid Kampung Biak, Dabong, Kuala Krai. Bank Simpanan Nasional pula memperuntukkan sebanyak RM10,000 hasil sumbangan lebih 7,000 kaki tangannya untuk membantu 50 fakir miskin di Air Molek, Melaka. Net Presiden BSN Muhammad Sofian Amiruddin berkata program antara usaha pihaknya membantu masyarakat setempat yang kurang berkemampuan. Sumbangan wang tunai dan makanan diagihkan melalui program Outreach Ramadan 2015 di Air Molek yang turut hadir Adun Air Molek Datuk Mat Yunus Husin. Turut diumumkan pemenang cabutan sijil simpanan premium BSM Melaka untuk bulan Jun iaitu Muhammad Azrul Fazli Muhammad Rashidi yang menerima hadiah sebuah kereta Pro 2 Asia. Esok, Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak mengadakan lawatan kerja ke Besut Terengganu. Segala persiapan terakhir berjalan lancar termasuk majlis berbuka puasa yang dijangka bakal dihadiri kira-kira 20,000 penduduk. Tinjauan mendapati 8 buah kemah besar sudah siap dipasang di perkarangan sekolah imtiaz di Bukit Keluang, Kampung Raja. Perdana Menteri dijangka bakal merasmikan Sekolah Agama Bestari ini yang bercirikan Quranik, Ensiklopedia dan Ijtihadik. Sekolah berasrama penuh ini diwujudkan untuk melahirkan lebih ramai generasi ulul albab selari dengan konsep wasatiyah di Malaysia. Perdana Menteri turut juga akan mengagihkan bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat, Dana Kerajaan Negeri dan pemberian komputer kepada pemimpin peringkat akar umbi serta sumbangan kepada anak yatim. Sampai ke tempat majlis berbuka puasa, Yang Amat Berhormat akan berhenti di Pasar Ramadan di Kampung Raja sekitar setengah jam. Selepas majlis berbuka puasa dan solat maghrib di imtiaz, Perdana Menteri kemudiannya bergerak ke Jertih untuk bersama penduduk menunaikan solat isyak dan solat sunat terawih di Masjid Ulul Albab ini yang lebih dikenali sebagai Masjid Kayu. Perdana Menteri dijadualkan berlepas pulang ke Ibu Negara kira-kira pukul 10 malam ini melalui pengkalan udara TUDM Gong Kedah. Program Jelajah Ramadan RTM 2015 untuk kali keempat di Pahang berakhir di Bera hari ini. Selama 3 hari di Pahang, pelbagai aktiviti menarik diadakan melibatkan 2 daerah iaitu Kuantan dan Bera. Di Bera, peserta jelajah mengadakan gotong royong membersihkan surau di kampung Blok 10 dan aktiviti mengacau bubur lambuk. Selain itu, mereka juga menyediakan juadah makanan tradisional iaitu rebung buluh bakar dan ikan salai sebelum diagihkan kepada penduduk sebagai juadah berbuka. Pada hari pertama jelajah di Pahang, seramai 100 saudara baru dirai pada majlis iftar di Wisma TMB Kuantan. Program dihadiri Pengurus Besar TMB Pahang, Dato' Insinyur Syahrudin Muhammad Simin, selain pengarah bahagian program radio RTM, Dr. Nawiyah Ciklah, kru jelajah dan penaja program. Hari kedua jelajah Ramadan pula, peserta ke perkarangan kediaman polis di Alor Akar, Kuantan. Pelbagai program diadakan antaranya Majlis Tadarus Al-Quran, Majlis Khatam Al-Quran bersama pelajar Ma'atafiz Kuantan, Tazkirah dan Majlis Berbuka Puasa bersama warga PDRM Pahang. Jelajah Ramadan RTM tahun ini berlangsung selama 29 hari melibatkan beberapa negeri selain penampilan penyampai radio RTM seperti Nasional FM, Pahang FM dan Asyik FM. Kehadiran kru program Jelajah Ramadan RTM 2015 Zon Sarawak di Dewan Undangan Negeri Pantai Damai Kuching memberi keceriaan kepada 14 buah keluarga asnaf kawasan itu. Mereka dihulur bantuan berupa makanan dan keperluan harian sempena Ramadan dan Aidilfitri. Program yang bermula sejak pukul 12.30 malam itu turut disertai timbalan pengarah Jabatan Penyiaran Sarawak, Jamil Seman yang bersama-sama menyampaikan bantuan pakaian raya dan wang tunai hasil sumbangan pelbagai syarikat kepada keluarga berkenaan. Lebih menarik, Adun Pantai Damai Dr. Haji Abdul Rahman Junaidi juga hadir memeriahkan majlis Merambeh Sahur yang merupakan antara aktiviti program.
Terdahulu di sebelah petangnya, Jelajah Ramadan RTM 2015 untuk bahagian Kuching dimulakan dengan penyerahan sumbangan serta majlis berbuka puasa di Kampung Serpan Laut, Asa Jaya yang terletak kira-kira 2 jam perjalanan dari Kuching. Seramai 30 warga RTM dari pelbagai seksyen turut serta dalam program yang diadakan di perkarangan Masjid Darul Ihsan itu. Pengerusi Kawasan Rukun Tetangga KRT Serpan Laut, Abdullah Draub, antara yang paling teruja diraikan kru jelajah itu. Jadi program ini amat bermakna bagi kita sebab selain daripada memupukkan silaturahim di antara satu sama lain, malahan kita kampung yang berdekatan akan mendapat impak daripada program yang sebabnya ini. Program Jelajah Ramadan RTM 2015 Zon Kuching bermula di Limbang sejak 26 hari bulan lalu dan dijadualkan berakhir di Kuching Rabu depan sebelum baton dikembalikan semula ke Kuala Lumpur untuk acara penutupan. Inisiatif program bertujuan mendekatkan kakitangan RTM dengan pendengar dan penonton, memperkenalkan personaliti RTM kepada masyarakat, pendengar selain menyampaikan sumbangan kepada golongan sasar. Usaha mengesan Harman Muhammad Yatim, 31 tahun, yang hilang di kawasan hutan berdekatan simpang Rumah Panjang Bana, Jalan Sebuah Bintulu lewat petang semalam masih diteruskan. Setakat pukul 3 petang tadi, mangsa masih gagal ditemui. Menurut rakannya, Abdul Rashid Jain, sebelum hilang, Harman ada mengadu sakit-sakit badan dan memintanya menghantar beliau ke Kampung Pandan dekat Sebuah. Harman minta diturunkan berhampiran simpang Rumah Panjang Bana. Panansia, sebabnya rasa badannya sakit-sakit. Rasanya asyik nyaman-nyaman. Tiba-tiba hanya minta singgah gitu, pihaknya ada nyamuk kemek. Pasti hanya lu terus lari di atas tu. Yalah, memang ngejar-ngejarnya. Dapat ditangkap dekat simpang sia, pasti hanya ada lepas dah tangan mek. Hanya ditolaknya pergi tepi mek. Pasti terus di tangga mek lah. Kesannya pun si ada, kejaknya pun si ada mek nangga. Pasukan Polis Bintulu, bomba dan penyelamat serta Jabatan Pertahanan Awam turut digerakkan bagi mencari mangsa di lokasi kejadian termasuk menggunakan khidmat anjing pengesan. Ibu mangsa, Haimah Nyeling, berkata anak sulung daripada dua beradik itu tidak menunjukkan sebarang perubahan atau menceritakan sebarang masalah sebelum ini. Saya kami benda nasib bagus, tapi kami mintanya lah. Minta sesama orang tu tolong carinya. Siapa yang pandai tolonglah carinya. Kami mintanya. Dijumpa lah. Kami mintanya dijumpa balik. Anak nombor berapa? Anak nombor satu. Kita teruskan dengan perkembangan sukan. Persatuan Badminton Malaysia BAM merancang mewujudkan beberapa skim kebajikan dalam masa terdekat, antaranya dana pencen pemain yang bernaung di bawah badan itu. Tan Sri Tengku Mahalil berkata, skim berkenaan merupakan penambahbaikan kepada sistem sedia ada. Ia melibatkan elaun bulanan berdasarkan ranking dan bonus kemenangan yang diperoleh dalam sesuatu kejohanan. Another major approval by the council today was the welfare of players. As you know, many players after badminton, dia tak ada career. So now we have readjusted all the allowances and the incentive schemes to structure in a way that it is much fairer in the distribution. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat agung tahunan di Kuala Lumpur. Dana pencen juga berkemungkinan akan diwujudkan berdasarkan saranan penaung BAM Datin Sri Rosmah Mansur yang mahukan kebajikan para pemain terjamin. Dalam pada itu, Tengku Mahalil memuji aksi pemain nombor satu negara, Datuk Lee Chong Wei. Dia ada deception sekarang. Jadi walaupun umurnya dah 30 lebih, susah lagi pemain-pemain nak kalahkan dia. Sebab game dia pandai vary. So, kita harap dia sekarang dah nombor berapa. Dia punya ranking dah naik balik. Dan kita akan hantar ke Taiwan lepas ni. Dan harap
kita boleh apa ni dapat mata tu dan dia boleh qualify for Olympic 2016. Li Chongwei yang kini menduduki ranking ke-65 dunia akan menyertai kejohanan terbuka Taiwan dari 14 hingga 19 Julai ini sebagai persiapan ke kejohanan dunia Ogos depan. Festival Kuih Tradisional Aidilfitri Melaka 2015 yang berlangsung di perkarangan pejabat Jepron Rim Jasin yang akan dirasmikan malam ini memberi peluang kepada pengunjung melihat lebih dekat cara pembuatan kuih tradisional yang semakin dilupakan. Antaranya kuih bahulu, kuih ros dan kuih denderam yang dihasilkan secara bergotong royong oleh penduduk kampung sekitar Dun Rim. Dengan itu, Assalamualaikum dan Salam Satu Malaysia.